and our podcast! Selamat datang ke Tegur Podcast Bersama aku episod yang ke-26 uh, What's going on people? I hope you're doing fine um, Ya, yeah, kita dah episod ke-26 Kali ni kita record di uh, Pasadena, New Jersey Wow Wow Ya, <laughs> mm, yeah. Uh, uh, kita menerima perkabaran yang uh, pada be uh, beberapa hari lalu pada 2 September lepas uh, apa dia? Ayak mah. Oh, sekarang sebenarnya kita record ni tengah record podcast. Kita tak ada ayak rumah, masih menunggu ayak menitik. Mandi pun ikut dan ya aku rasa macam sak juga lah semalam balik sebab benda tu tiba-tiba kan Benda sad lah jadi Tiba-tiba macam ayam tak ada Walaupun semua kan Tapi bukan itu lah berita sedih lah Sebab memang sedih Semua orang tak boleh mandi kan Tapi benda ni dah berlaku berapa kali lah Aku rasa kerap sangat lah Aku tadi kita orang tengah makan Dinner tadi pun Menjadi perbualan ya, Antara aku Pari-pari pokol dot Hadaf Dengan kuts uh, untuk tahun ni kali ni dah berapa kali lah. Tak tahu berapa kali tapi kerap sangat lah dah jadi. Menjadi macam. Jadi, ha jadi ha lagi. Ha lagi ke depan. Lagi banyak masalah ayak. Dan masalah ayak selalu. Bukan masalah yang. Yang yang untuk diselesaikan. Tapi di ditambah rencahnya dengan. Sentimen-sentimen uh, politik. Padahal ayak. sebenarnya dia kata ayak ni. Pasti ada orang. Sebarai. Ha? Sebarai. Hmm. Politik. Tapi tak apa lah. Tapi hal-hal yang macam kebiasaan yang bila kita tak ada pun semua itu jadi macam Rimai perut juga Jadi susah lah. Macam benda ayam tu nak berak susah kot. Tapi bukan itu yang nak cerita sebenarnya. Cerita sedih dia adalah dua-dua uh, bulan September lepas uh, Dunia Trash Metal Cik. Dunia Rock and Roll Kita kehilangan Riley Gale uh, Frontman untuk kumpulan uh, Trash power trip yang telah pulang ke Rahmatullah pada 2 September lalu. Rip, uh, rest in peace Riley. Uh, itu tu bulan 2 itu tak silap power trip ada main dekat rumah api. Aku tak aku tak pi lah, aku tengok aja kan. Uh, masa, aku pun bukannya kenal sangat power trip. Tapi salah satu lagu dia yang famous dia tu Executioner of X, Ex, uh, Executioner of Tax. Ha. Dia very political album tu tahun keluar 2017 very political Riley Gill pun sebenarnya di dikenali sebagai seorang yang sangat political tapi dia lebih dikenang sebagai orang seorang pemuda yang sangat baik ah dia dia adalah orang yang yang dikenang sebagai orang yang budiman yang suka senyum yang ada good sense of humor yang suka tolong even power trip tu band trash metal pun ada contribute untuk buat charity tau. Power gila oi. Power trip. So rest in peace power uh, so rest in peace Riley Gale. Selamat bersemadi di negeri abadi. Dan satu lagi kemarin kita dikejutkan dengan seorang uh, profesor anthropology ah uh, yang dulunya adalah pensyarah di University Yale dan kemudian kontraknya ditamatkan ah uh, di, dikatakan kerana tamatnya kontrak itu disebabkan keradikalan beliau dan kemudian dia berpindah, berhijrah ke Eropah <coughs> dan last year kahwin pada umur dia 50 apa ah last year kahwin dengan seorang wanita Jerman Jerman ke Rusia ah Jerman aku rasanya uh, beliau adalah ah uh, uh, yang yang aku maksudkan adalah bernama David Grabber David Grabber seorang antropologi dan seorang anaki Uh, yang banyak uh, yang yang adalah salah seorang penggerak utama adalah watak-watak utama dalam gerakan occupy dulu di US dan orang yang pertama yang mencipta orang uh, antara orang yang pertama yang mencipta slogan we are 99%. Ah uh, David Graeber ni aku jumpa masa aku tulis buku first aku Nasionalisme Longkang kalau hang perasan ada satu bab yang aku tulis tu Aku quote David Graeber dalam The Guardian tak silap David Graeber kata apa. If the society, the mass knows how the banks operate, there will be an, an there will be an immediate revolutions by the next day. Maksudnya apa? Maksud kalau kita tahu macam bagaimana bank beroperasi, dan bagaimana bank fungsi bank, itu sebenarnya there must be a revolutions by the next day. Thank you very much for David Graeber, seorang yang banyak menulis tentang uh, self dem, uh, sorry self governance. Uh, dia dia buku dia yang famous sebenarnya buku uh, yang berkaitan uh, debts hutang dengan satu lagi buku dia yang famous uh, bullshit jobs. Tapi aku yang mula aku kenal itu first is Code uh, quote dia dalam The Guardian tu lah. Dia ada cakap saya perbankan. And then aku quote dia punya ayat tu. Dalam artikel aku. And then aku jumpa book dia punya first article yang aku baca adalah Are you an, an anarchist? The answers me surprises you. Best gila aku baca selain pada Noam Chomsky, selain pada um, Will Price, uh, David Graeber adalah salah satu penulis uh, yang yang bernuansa anarkism yang aku uh, gemari. Sebab apa? Salah satunya adalah uh, Uh, masa aku dahagakan untuk dapat uh, jawapan tentang anarkism David Graeber hadir untuk me, me apa orang kata apa melepaskan dahaga aku untuk cari benda tu sebab apa selalunya kita bila kita baca is more on lawan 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 baling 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 molotov lah baling molotov baling molotov molotov pecah kedai pecah Sabotaj sana, sabotaj sini Banyak-banyak uh, lah Macam demo, protes Itu je Yang yang mula-mula yang aku dapat Tapi bila selepas aku dapat Daripada Wayne Price Daripada Noam Chomsky uh, Daripada banyak uh, uh, Profesor James James apa lah Atas orang tu uh, Aku kemudian Lebih banyak mencari Orang-orang yang Lebih in Intellect uh, Dalam Sistem uh, orang yang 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 kebanyakannya orang yang anarki yang aku jumpa adalah orang-orang yang mempunyai uh, background akademik yang bagus lah. So David Graeber one of it and uh, first aku baca buku dia uh, baca buku dia dah baca tulisan dia tu pasal artikel dia pasal itulah uh, Are you an anarchist? The, the, answers may surprises you Aku sebenarnya sedih juga ke, Terkejut juga ke, Bila David Graeber dah Dia mati secara, secara mengejut Sebab apa? Sebab dua orang yang aku tengok ni Bila dia pun mati Dia pun di, Dia, dia pun dikenang tau Dia pun dirai yang Dia pun dah did the best Dalam hidup dia pun Not because Not only for themselves uh, But actually their, their contribution Macam Riley Gale tu sendiri pun Sampai ke Aku tengok kan Sampai ke fan Malaysia yang baru pertama kali tengok dia main Februari itu Puji dia gila babi sebab dia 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 tu ada Orang kata tertik lah Lepas dia, bila dia mati malam tu aku tengok semua interview dia kot Tak ada lah semua tapi kebanyakan yang aku tengok Interview dekat dalam YouTube kan Yang paling best aku tengok ya, interview dengan uh, the Little Punk People apa budak dia nama Elliot. Ilip interview dia last year masa tu dekat mana dekat New York atau New Jersey macam tu kot so dia memang is a very pleasant kind of humble and uh, and a uh, very charming oh, oh, oh. dan dan kebanyakkan orang yang menulis pasal religious selepas dia punya kematian tu orang orang anggap dia tu baik baik seorang yang seorang so, yang budiman macam aku cakap sama juga macam David Graeber uh, lepas aku baca buku dia aku selalu tengok dia kat dalam kalau hang tak kalau hang suka tengok jenis yang suka bercakap kan tengok interview-interview dia salah satu yang yang yang, yang best adalah masa dia dekat TED Talk Oh itu best gila dia cakap pasal demokrasi and self governance semua-semua tu kan. So bila orang macam ni mati aku rasa macam Kadang-kadang macam aku rasa macam pelik ke kenapa kita sedih kan haram tak bisa jumpa pun orang macam ni. Cuma bila aku fikir balik kan macam uh, betul lah orang cakap bila Han buat baik kan. Uh, bila Han jadi yang terbaik dan bila Han, humble, bila Han uh, apa, hang contribute something walaupun kecil. Macam uh, uh, Riley Gale tu. Aku baca fans dia dekat KL ni. Uji dia macam apa lagi sebab apa Sebab masa mereka konsert dek, uh, Tua dekat Jepun kot Mamat Nepi Dia terjatuh kot dalam pit tu kan Riley pegang dia tau Riley pegang dia sambut dia tolong dia Cakap eh Hang lepak sini je Sekejap Hang jangan masuk pit ni lagi sebab Sekejap Hang accident dengan apa semua Macam Uh, uh, Sekecil-kecil benda macam tu Orang ingat sampai bila-bila tau So uh, Akhir ni uh, untuk episod ke 29 kita nak tribute untuk dua orang ni lah. Larry Ligil and David Graeber. Semoga mereka tenang um, dan mereka sudah berada di negeri abadi. Negeri yang tanpa kelas, tanpa uh, <coughs> tanpa penindasan, uh, tanpa ada kuasa kapital yang mencengkam. So, salut untuk dua orang ni. Uh, hari ni aku nak cerita pasal anarchism. Uh, satu faham yang tak pernah siap ataupun yang tak pernah padam. Um baru ni kita tengok aku ada dua benda yang aku tengok adalah satu uh, tengah kecoh pasal parti. Uh, orang parti. Orang tua nak buat parti, orang muda nak buat parti. Tapi tiba-tiba uh, a few days after um UNICEF have come up with a a report on the kemiskinan lagi. Uh, the respondents is around uh, Lembah Klang. Uh, lebih kurang 500 responden Tak kisah 500 family ke 500 responden macam tu lah Aku tak ingat tak sure Banyak mana Sebab aku baca aku tak habis lagi uh, Tapi disebabkan Pasal kemiskinan yang sedang melanda ni uh, after, uh, During pandemic uh, During COVID-19 ni kan So uh, Betul lah Apa yang kita nampak sekarang adalah uh, Actually uh, Pandemic adalah Satu benda yang membenarkan atau membuktikan bahawasanya tata cara hidup kita, sistem sosial kita, sistem ekonomi kita ada yang tak kena sehingga membuatkan apabila ada yang kemiskinan tu bila datangnya satu lagi musibah dia lagi lagi teruk. Sebelumnya pun teruk, selepas menjalani pandemik pun lagi teruk. Maksudnya sebelum ni kita tak nampak mungkin kita tak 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 terperasan tapi selepas pandemik banyak benda yang membuktikan bahawa yang membuktikan yang uh, <coughs> keadaan atau kondisi ekonomi politik kita uh, telah memberi kesan banyak kepada orang yang tidak berkemampuan. A uh, anarkism adalah Uh, sebab aku nak cakap pasal anarchism ni sebab aku tengok video aku balik kat MS Studio tu tolong lepas aku Wah oh ada benda, banyak benda yang aku tak explain lah ya, dalam video tu dalam 3 minit ke 4 minit macam tu je Tapi aku rasa uh, adalah satu, uh, bukan tanggungjawab lah Ada satu benda yang aku nak kongsikan Harap uh, kita dapat panjangkan idea ini disebabkan Disebabkan anarkism adalah uh, satu jawapan kepada Uh, apa yang kita perlukan... Saat, -saat sekarang. Sebab... Mana-mana api -mana sekarang... Tak payah cakap dunia lah. Tak payah cakap global. Tapi dalam... Um, Domestik uh, lah. sebab se Dalam Malaysia ni sendiri pun... Malam tengok kan... Orang akan cakap... Uh, politika... Uh, apa? Politicians tak boleh percaya. Orang ni tak boleh percaya. Orang ni tak boleh percaya. Parti politik ni tipu. Parti politik semua sama. Jadi... Tapi... Aku agak skeptikal dengan benda... Kenyataan-kenyataan uh, ni. Sebab apa? Sebab... Tahun depan ataupun beberapa tahun lagi apabila diumumkan uh, pilihan raya akan datang, maka orang-orang ni akan datang semula untuk memberi uh, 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 sogokan ataupun mendukung semula parti-parti politik hanya dengan beralaskan dengan beralaskan alasan yang oh sebagai seorang um, warga yang bertanggungjawab terhadap negara dia berhak memilih walaupun walaupun sebenarnya um, pilihan yang dibuat itu adalah uh, pilihannya mudarat tetapi lebih uh, tetapi lebih lebih kurang mudaratnya faham maksud benda yang benda yang selalu kita kita dengar bila dekat-dekat dengan pilihan raya adalah hang tak boleh pilih yang perfect uh, this you have still to to choose at least uh, to you know to have uh, less evil. Aku rasa macam benda ni sangat fuck sebabnya uh, kenapa kita hari ni tak pernah bercita-cita kepada satu benda yang bukan less evil. Kenapa kita tak bercita-cita atas benda yang kita tak mau evil tu langsung walaupun walaupun sedikit kan uh, yeah, sebab akhirnya kita memilih evil juga walaupun evil tu sikit dia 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 macam contradict ataupun dia uh, dia macam tak jujur dengan kenyataan tu sebabnya mana ada orang nak pilih mana ada orang nak, nak pilih buruk hang nak beli kasut pun walaupun hang beli kasut tak ori hang nak pilih kalau sebolehnya hang nak pilih yang triple A punya grade mahamak ha Ah uh, nak juga. Yang you know, ini you know, tak perfect pun nak perfect. Jadi bila hang pakai tu hang sedap dengan hang tu. Jadi hang teringin juga benda yang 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 yang, yang, yang menghampiri perfect hang tak mau beli kasut yang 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 even kalau hampir pergi bandar pun hang nak nak yang betul elok ah. Ha? Mana ada orang nak pilih benda benda yang tak tak apa elok kau walaupun tak sempurna tapi hantar tak mana ada pernah orang nak beli benda tak elok jadi um, anarkism seperti yang yang kita tahu adalah sebuah uh, gagasan ataupun sebuah falsafah politik yang sebenarnya selama ini di di dipaham dengan cara yang begitu sederhana sekali Maksudnya, erti kata di sini, apabila kita bercakap pasal anarchism, selalunya orang akan memandang perkara-perkara yang negatif. Uh, mungkin daripada perkataan Greek itu sendiri, uh, yang bermaksud uh, tiada pemerintah, ketiadaan pemerintah. Kan? Jadi, kita selalu kita rasa macam, oh, tak ada pemerintah. Maka dengan itu, uh, bergocoh lah dunia ni. Kacau bilau, kehuruharaan, orang hidup dalam hukum rimba, Uh, tetapi dah beratus tahun anarkism uh, masih lagi uh, mempromosi ideanya yang paling utama iaitu adalah uh, yang paling sehat, sederhana yang kita patut tahu adalah anarkism adalah satu uh, mercutan uh, mercu tertinggi puncak tertinggi sebuah perkataan yang bernama cinta. Ha ah. Faham maksud aku? Dia sebuah puncak tertinggi yang bernama cinta Sebab dari cinta lah yang lahirnya pembebasan Dari cinta lah yang lahirnya satu pemberontakan Yang menjuruskan kepada perlawanan Kepada penindasan terhadap institusi negara First uh, pada institusi ekonomi yang mendominasi ataupun yang mencengkam ataupun yang yang tidak adil kepada semua pihak yang hanya memberi uh, keamanan atau yang menjaga kebajikan pada golongan-golongan yang kecil daripada kelompok-kelompok yang besar yang yang mencipta satu tata cara hidup yang uh, kompetisi yang sangat agresif yang sehingga akan membuatkan jurang kelas antara yang kaya dan miskin antara yang berkuasa dan yang diperintah terlalu melebar ha? yang membuatkan masyarakat itu hidup dalam satu keadaan yang uh, yang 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 tidak berani untuk mempersoalkan uh, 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 apa orang panggil, tidak berani mempersoalkan kenyataan yang hidup yang dia telah lalui so bagi aku uh, hari ni kita nak bercakap pasal benda ni aku nak cakap sikit saja apa yang dicaka, apa yang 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 dilawan oleh anarkisme, iaitu anarkisme bagi pandangan menurut pandangan aku adalah satu bentuk um, uh, iaitu satu bentuk apa orang nak panggil ya cakap tadi lupa lah Anarkisme bagi menurut aku dia adalah satu instrumen yang untuk menggantikan sistem yang kita ada sekarang sistem apa yang kita ada sekarang kita ada negara Anarkisme menolak negara huh? simple kebanyakan um, daripada zaman Mikhail Bakunin dulu daripada zaman Joseph Pierre Proudhon hinggalah zaman Malatesta uh, and then datang-datang uh, berevolusi sehingga zaman uh, daripada zaman uh, Alexander Berkman uh, a Goldman hinggalah zaman sekarang yang kita ada um, Uh, ramai uh, uh, aktivis in uh, kaum intellect yang telah pada uh, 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 yang melatarbelakangkan anaki anaki uh, sepakat uh, mengatakan kebanyakan daripada mereka mengatakan bahawa negara adalah sumber kepada kekerasan dia adalah sumber kepada yang dipanggil panggil sebagai uh, ketidakadilan dalam social politik ah idea adalah sumber kepada ah uh, uh, kekuasaan ya uh, kapitalisme itu sendiri sebab apa anarki bagi aku anarki adalah bukan kanan dan bukan kiri dan baru-baru ni aku telah baca satu artikel yang mana aku lupa uh, nama artikel tu dan siapa penulisnya dan dia juga dan dalam artikel tu dia menegaskan bahawasanya anarki adalah bukan kiri atau kanan. Jelasnya bukan kanan tetapi kiri pun bukan sebab dan dan ia membenarkan me, me, bukan dia dia adalah satu benda yang uh, aku sendiri uh, percaya sebab kalau dia kiri dia lebih kurang macam socialist apa semua tu tapi anarchism itu kerana socialist masih lagi percaya kepada negara untuk menguruskan rakyat. Uh, tapi bagi Anaki, dia adalah, adalah satu bagi aku dia adalah satu uh, budaya tanding yang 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 elegan sebab dia memang menolak negara sebab apa uh, satunya yang kita nak kena tahu adalah kerana negara itu sendiri adalah sumber kepada kekerasan dan dia adalah sumber kepada kuasa yang dimutlak yang diberikan kepada uh, sekelompok kecil iaitu yang kita panggil sebagai kerajaan kerajaan ni yang mempunyai kuasa yang kecil itu sebab aku tidak bersetuju jika kita mengatakan yang, <coughs> yang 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 pemimpin yang baik akan menjalankan tanggungjawabnya dengan baik menguruskan takbir mengurus takbir uh, amanah yang diberikan atau mandat yang diberikan oleh rakyat kepada depa sebab apa sebab sistem itu sendiri rosak dan bila atas sistem itu sendiri rosak sistem itu yang memberikan kekuasaan mutlak kepada orang uh, yang kita panggil kekuasaan sentral yang diberikan kepada golongan ini walaupun dia baik ke dia semayang lima waktu ke dia dia pitch setiap ayat ke dia dia apa-apa jelah -apa ha dia suka menderma ke apa dia tidak akan menyelesaikan masalah-masalah masyarakat itu sendiri dan anarkism adalah satu ubat yang datang untuk memberi um, kelegaan yang memberi penyembuhan kepada masyarakat itu sendiri bagaimana bagaimana baga, bagaimana ialah itu dengan mengembalikan semula kekuasaan mutlak yang kita ada tadi centralized uh, centralizations of power yang kita bagi kepada kerajaan sama ada bagi kepada raja ke sultan ke kepada perdana menteri ke kepada presiden ke apa jua uh, uh, bentuk atau format uh, kenegaraan itu ...dan kembali semula kepada siapa pada masyarakat lah. Jadi apabila kita bercakap pasal anak user, oh, macam mana hang nak uruskan 22 juta rakyat Malaysia? Atau 30 juta rakyat Malaysia tak termasuk lagi dengan apa pekerja-pekerja imigran -pekerja yang datang kat sini. Jawapannya adalah kalau hang melihat dalam format yang sama dalam format negara yang besar begitu besar sekali, jadi hang takkan selesaikan masalah itu hang akan kembali kepada negara sebab apa? Anak atau ada orang untuk mewakili hang. Sebelum ni aku nak pergi lanjut pada perwakilan ni adalah Kenegaraan tu sendiri Dan apabila kita pecah dalam Anarkism Anarchism uh, Sebenarnya dia tidak punya blueprint Dia tidak ada satu format uh, Satu format yang tetap huh, Untuk macam mana huh, nak uruskan uh, Masyarakat atau ekonomi atau politik huh. Tetapi dia adalah satu Uh, dia dia boleh berubah-ubah sebabnya apa sebab dia di kalau dia menetapkan sesuatu maknanya kata dia tidak meni, dia tidak dia bersangkahan kepada uh, prinsip asasnya iaitu kebebasan kebebasan tu yang paling tinggi sekali sebab mana mungkin orang di kedah mempunyai sistem yang sama dengan uh, sistem di negeri selangor sebab apa budaya ataupun uh, apa orang panggil ya budaya ataupun cara hidup ataupun apa-apa uh, yang berkaitan dengan selangor dengan kedah boleh jadi berbeza. Tetapi perbezaan itu bukanlah satu benda yang perlu diseragamkan melainkan apabila masing-masing antara kedah dengan selangor memerlukan satu um, um, orang panggil apa satu satu pertolongan. Contoh macam negeri kedah ada berah. Uh, selangor tak ada berah. Ha, tapi dia nak mewujudkan bendang, nak buat bendang. Jadi mungkin sistem yang ada. yang ada pada negeri Kedah tu baik untuk di negeri Kedah. Mungkin Selangor nak adapt sekali. Tanpa ada kekuasaan yang kekuasaan mutlak yang mencampuri urusan-urusan ni. Jadi bila kita katakan sebagai decentralization of power adalah apabila katalah esoknya hari adalah anakim, kaum anakis percaya yang uh, kuasa sentral, uh, centralization of power tu dia perlu dipecahkan. Anarchism adalah satu falsafah yang menolak kekuasaan. Yang kita cakap kekuasaan di sini adalah bukan oh semua orang uh, orang ni tak boleh ada kuasa. Jadi kuasa tu tak ada. Tidak juga. Banyak juga uh, apa kaum intellect anarchis uh, ber, ber apa berargue bahawasanya kekuasaan yang bagaimana yang sebenarnya ditolak oleh anarki kekuasaan mutlak lah Maksudnya Kalau Han tak ada kuasa pun han, Macam mana Han nak membangunkan orang ni Sama macam dalam buku Aku tak ingat To have or to have not be Apa dia lah Tulisan Erich Fromm tu Dia kata benda yang simple Ada ada dua kuasa ni Ada dua jenis kuasa. Satu adalah kekuasaan mutlak, ada satu lagi kekuasaan yang irasional. Uh, sorry, sorry, ada satu kekuasaan rasional, ada satu kekuasaan irasional. Kekuasaan, kekuasaan irasional ni apa? Kekuasaan yang digunakan untuk memperbudakkan orang, yang untuk mengarahkan orang, yang untuk memberi satu paksaan, enforcement kepada daripada golongan kecil kepada golongan majoriti. Contohnya, kerajaan enforce kuasa dia kepada rakyat jelata. Sebagai contoh, kalau kekuasaan rasional, kekuasaan rasional yang pernah dijelaskan sendiri oleh Mikhail Bakunin pada satu ketika dahulu adalah kekuasaan yang digunakan untuk membangunkan sekeliling dia. Kekuasaan yang sama-sama dipegang, yang sama-sama dinikmati, yang sama-sama dipraktis, ha? digunakan tangan sendiri untuk bersama-sama membangun ataupun mencipta sesuatu kebaikan untuk sama rata untuk semua orang. Jadi yang di di, di Diperjuangkan oleh kaum anarkis adalah kekuasaan rasional itu sebab apabila kita apabila anak, kaum anarkis percaya bahawasanya apabila runtuhnya sebuah negara akan ditumbuhnya satu uh, gerakan yang dipanggil sebagai self governance ataupun yang kita panggil sebagai direct democracy dalam dalam banyak perbahasan ada juga orang anaki uh, disebabkan um, narkisme ni terpalit dengan benda-benda yang sangat negatif, benda-benda yang sangat yang yang apa yang tak pernah siap, dia uh, tak pernah padam dia punya uh, apa kesalahfahaman dia tu disebabkan uh, disebabkan orang yang melihat narkisme ni dari segi sudut negatif ramai juga orang yang berkatakan tak semestinya anarkisme itu namanya anarkisme dia boleh jadi sebagai anti authoritarian ataupun dia boleh dipanggil sebagai communalism ataupun dia panggil libertarian um, um, libertarian dia uh, dipanggil sebagai self governance direct democracy dan semua benda yang aku sebut tadi ni adalah mempunyai yang menjunjung mendukung prinsip yang sama iaitu untuk mencipta satu satu kelas masyarakat yang tidak diperintahkan oleh satu kelompok kecil uh, Ini yang tujuan anarkism yang sebenarnya sebab apa Kalau kita tengok socialism Socialism masih percaya Marxism masih lagi percaya kepada uh, uh, Kepada negara Marx sendiri juga percaya kepada Kediktatoran uh, proletariat Yang mana pernah disanggah Atau pernah-pernah pernah di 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 warning oleh Mikael Bakunin dalam conference uh, workers international yang yang pada ratusan tahun dahulu Bakunin kata kalau hang menciptakan satu lagi di, kediktatoran, proletariat maksudnya hang akan menciptakan lagi satu bentuk penindasan kekuasaan dominasi oleh satu-satu kelompok dan ini yang jelas apabila berlaku dekat zaman uh, lepas Revo, uh, pasca Revol revolusi Bolshevik Bolshevik dulu tu kan uh, so uh, anak uh, uh, anarkisme yang aku cakap tadi adalah kekuasaan yang de sudah di decentralized uh, kekuasaan yang telah dipecah-pecahkan dia macam analogi yang paling mudah adalah apabila Malaysia ni dipecah-pecahkan pecah-pecah uh, kuasa dia sampai dia menjadi satu kota yang kecil Faham tak? daripada Malaysia pecah daripada KL, Selangor, Kedah apa semua-semua ni dia pecah-pecah. Kedah sini akan pecah lagi. Ha? pecah sampai dia menjadi satu town yang kecil yang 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 mana ah uh, uh, penduduk dalam town itu, masyarakat dalam town itu yang mem, uh, bersuah kelola. Ah ha, itu panggil suah, self governance tu dia kelola lah, uh, yang yang sampai tidak ada lagi orang yang boleh berkuasa seorang. Faham tak? Jadi semua tu macam contoh ha. Di Damansara. Banyak Damansara. Damansara ada perdana. Damansara ni, ni, ni. Bandar Seri Damansara punya komuniti dia sendiri. So, dia panggil komuniti bandar Seri Damansara tu adalah mungkin kalau dia pecah, dia pecah lagi lah. Ya? jadi dia tak boleh terlalu besar kalau terlalu besar macam mana nak uruskan betul tak so anarchism percaya yang bila han kuasa dan sampai ada satu bentuk community-community yang mana akan digunakan sebagai uh, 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 dan anarchism itu digunakan sebagai instrumen untuk menguruskan setiap uh, urusan masyarakat urusan pekerja di, uh, di, di di tempat produksi dia. Uh, <coughs> jadi yang uh, yang yang kita kat kena faham kat di sini adalah bukankah meletakkan uh, me, dengan menghancurkan negara hidup ini akan jadi tunggal langgang. Selama ni pun hidup hidup kita ialah hidup kita memang tunggal langgang sebenarnya. Sebab apa? Sebab ni lah ya. sebab ada orang macam uh, macam orang yang dalam parlimen, bisa tengok orang dalam parlimen bahas macam mana. Jadi, han mengharapkan lagi kau, perwakilan yang macam tu. Sebab, itu yang Norm Cheskip ber, beratih kali dia selalu pesan. Beratih kali dia selalu cakap pasal dem, uh, apa? Democratic Society. Apa yang maksudkan Democratic Society? Beza dia adalah sekarang. Apabila Han nak berjumpa, uh, bila Han berhadapan dengan pilihan raya, apa yang akan nampak? Situasi yang sama apabila orang-orang politik, parti politik ini calon-calon Uh, yang akan bertanding dalam uh, elections dia akan turun ke jalanan, dia akan pergi ke kampung, dia akan pergi ke pekan, dia akan pergi ke pasar malam, dia akan pergi ke tengah makan sate, dia tiba-tiba dia main nak bawa dengan dia punya goodies bag langsung semua. Masa tu lah dia nak tanya hang sihat ke tidak. Masa tu dia nak tanya tempat hang okey ke tidak. Masa tu dia tanya berah kat rumah cukup lagi ke tidak. Masa tu lah dia nak tanya jalan berlubang ke tidak. Dan masa tu lah dia akan bercakap di atas pentas yang apa yang dia akan bawakan. Apa pembaharuan yang dibawakan dia nak bagi peti dia nak bagi PTPTN terhapus dia nak bagi dia nak bagi apa lagi dia nak bagi so uh, uh, apa dia akan pastikan yang imigran tak masuk ke sini dia nak, dia nak apa lagi macam-macam dia akan bukan janji pada Han. tetapi pada akhirnya apabila dia menang dia yang dia mendapat kuasa dan hang kena hang kena faham apabila dia mendapat kuasa urusan yang pertama yang dia akan selesaikan adalah urusan kapital Bayu minum sat urusan pertama adalah yang dia akan uruskan adalah urusan kapital. Kerana apa sebab apa? Sebab dia mudahlah. Kalau kapital tak uh, tak penting bagi dia, maka uh, macam mana dia nak terus berkuasa? Macam mana dia nak melayani kelas-kelas kapitalis -kelas, uh, yang yang boleh memberi sumbangan kepada dia, dia in return dia akan menjaga keamanan-keamanan kapital -keamanan ni dulu. Dan dia tak akan kembali kepada hang itu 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 adalah satu uh, benda yang paling mudah untuk di explain. Uh, itu yang um, Chomsky cakap Ber, berbanding dengan uh, democratic society. Apa maksud democratic society? Adalah apabila kita dalam komuniti kita menentukan sendiri apa yang perlu kita selesaikan. Contohnya di uh, di Porto Alegre di Brazil apabila ribuan orang akan turun ke pekan, ke dewan-dewan pekan untuk membahaskan sini apa yang diperlukan. Dan dalam laporan World Bank uh, pernah mengatakan bahawasanya uh, praktis yang dilakukan oleh masyarakat di Porto Alegre, Brazil telah menunjukkan satu bent satu positif dalam kehidupan mereka dalam bentuk um, infrastruktur awam, uh, public service, sekolah dan sebagainya, sistem pendidikan yang lebih baik, sistem jalan yang lebih baik. Sebab apa? Sebab dana awam yang digunakan itu adalah digunakan untuk keseluruhan orang yang ada di komuniti Porto Alegre. Ya, jadi tidak ada lagi orang yang mendominasi yang kata Okay, kita nak kata, ha, ini aku nak buat ni sekian Tapi bila dia naik atas, dia tak buat sebab mungkin disebabkan dia dia, dia punya dia punya apa orang panggil dia punya keputusan tu kalau dia membelakangi kapital uh, uh, apa akan jadi pada dia dia bukannya Cik Govera pun kalau dia Cik Govera kita boleh cerita lain tapi dia ni orang obek macam mana atau mana apa dia akan tetap tetap fikir mungkin ada tetap kepikiran pasal kapital itu yang terjadi pada Kelantan apa yang Kelantan buat hutan dan tarah apa semua atas nama dia kata nama macam-macam kot Dia boleh dia boleh bagi macam-macam sebab Oh ni tu sebab ekonomi tu sikit Tapi masalahnya adalah Apakah ekonomi yang dia digerakkan itu mensejah, Mensejahterakan orang Kelantan Ini yang anak, kaum anakis petikan kan Sebab apa kalau han tak ada self uh, Tak ada han tak praktis sendiri demokrasi tu Nak kata han memang boleh cakap Demokrasi tu sudah mati Apabila uh, pilihan raya hang pilih tu ada orang tipu hang padahal hang yang telah tertipu sebenarnya yang demokrasi hang tu hanyalah atas dasar sekeping un, kertas undi sahaja yang paling penting adalah hang praktis sendiri that's why norm chomsky cakap dalam masyarakat demo, uh, masyarakat yang demokratik depa yang sendiri tentukan depa sendiri yang debatekan apa yang perlu depa ada dan kemudian mereka menghantar perwakilan mereka. Dan ini yang anarkism dukung. Sebab apa? Bila Hang menghantar perwakilan, Hang dah pegang perwakilan itu sebab perwakilan itu daripada bahagian Hang. Dan perwakilan itu tidak mempunyai kuasa ke atas Hang. Tidak ada kuasa mutlak ke atas Hang. Dan Hang menghantar dia ke dewan-dewan untuk debate yang benda ni, benda ni, benda ni. Nampak? So beza antara yang kita ada mah demokrasi yang ada hari ni apabila nak PRU ramai orang bagi tahu hang bagi beras kan bagi game play kan dia cerita kan? apa dia nak buat. Ha? macam yang selalu aku tengok tu uh, apa nama Mamat tu ah. Ha? Apa nama Mamat tu ah? Ha? Papa Gomo. Itu yang Papa Gomo buat. Ha? Pergi rumah ke rumah bang ni kerajaan dulu buat macam ni tolong walaupun ke keadaan ekonomi yang apa keadaan ekonomi yang mencengkam, keadaan ekonomi yang teruk, tapi kerajaan mahu menolong anak-anak buka sekolah, bagi beg sekolah. Kita benar fikir sekarang kita perlukan beg sekolah ke, kita perlukan benda yang lebih empowered anak-anak kita. Faham tak? Kalau semua orang empowered, kenapa kerajaan nak kena bagi beg sekolah kan? Ke? Betul tak? So, that is apa yang uh, uh, anarchism offer adalah untuk ham merasakan senang. Ham bukan untuk, sebab hari ni, kita nak kerajaan yang baik adalah apabila kerajaan yang boleh layan semua orang. Kerajaan yang boleh bantu ham, ha, masa susah, kerajaan bagi moratorium. Ha, kat masa, masa anak nak buka sekolah, kerajaan tolong bayar PIBG. Tapi, lama-lama ham jadi... Lama-lama jadi manja, jadi mandom, Mama-mama. sebab hang duk sentiasa fikir benda tu. So bila kerajaan bagi sikit, ha that's why orang bila kerajaan mau keluar brim, orang berebut. Tapi brim tu sendiri adalah satu benda yang sebab hang nak dapat 700 buat apa kalau kalau kita boleh hidup tanpa perlu ada orang bagi 700 kita tapi kita boleh hidup dengan lebih baik. Ha, ini yang lah anarkism petikaikan So uh, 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 Itu salah satunya yang kita cakap Adalah apabila kuasa decentralized negara tumbang atau wujudnya community komuniti ini yang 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 diperkemaskan lagi dengan teori municipal uh, municipal libertarian yang diperkenalkan oleh Alah um, ala diperkenalkan oleh siapa municipal libertarian dah Alu selalu sebut ah, nama Muhammad ni lupa aduh fuck benda ni apa dia ah, nama dia ah? Sekejap lima-lima sini. Ha. ha ni dia. Buku ni. Sebenarnya buku ni bagus tau. Politik, ecology, social, municipalism, libertarian yang ditulis oleh Janet Bill. Bukan Janet Bill ni yang uh, yang buat. Sebenarnya dia dia ah uh, Smuire Bookchin. Smuire Bookchin adalah seorang uh, contemporary anarchist um, yang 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 um, bawa idea-idea communalism, -idea ah uh, ada idea, idea yang yang meletakkan pekan-pekan untuk pekan-pekan uh, untuk berkuasa uh, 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 apa masyarakat di pekan untuk berkuasa sendiri yang menentukan sendiri apa yang perlu apa yang tidak di dalam komuniti dia. Uh, ada idea ini di di, di Idea ni dah dah dilakukan macam yang aku cakap tadi di Porto Alegre. Uh, dekat Chechen, Mexico. Dekat Indonesia pun ada. Di pekan-pekan kecil di kota New York. Dah, dah banyak Portland apa semua aku boleh baca. Dan di Malaysia pun sebenarnya ada. Kalau tidak, uh, ada seorang profesor yang daripada apa nama? Si uh, James. James apa? Aku tak ingat. Nanti aku cerita lain. Profesor ni pernah duduk di Kedah pada tahun 1970-an. Selama 2 tahun tak silap aku. Dia ada de bawa dengan family dia sebab dia nak analise salah satu kampung kat Kedah ni. Macam mana perkampungan Kedah ni meng mengaplikasikan kaedah self governance. Nampak tak orang kedah ada anarki buat daripada dulu, dulu lagi orang kedah ada anarki. Kita bila orang sebut anarki duk geleng kepala tak biar lagi kan. Kita lah ni kira nak patah balik pakai songkok, pakai pakai tanjak. Padahal orang kedah sebenarnya CS James tu dah pernah tulis buku dia tebal gila kalau mesti jumpa kat kino dah tau. Dia tulis macam mana kat Kedah pun dah kat kampung Kedah tu nama apa dah tak ingat nanti kita sembang ni kalau aku baca balik buku ni dia dah kata dah orang kampung kat Kedah dah anaki dulu dah no, yeah. iya anakizm ni dah wujud ribu tahun dulu kot tanpa ada nama anakizm tanpa perlu ada Pierre Proudhon apa Joseph Pierre Proudhon tu mengaku diri dia anaki tu lagi semua orang hidup pernah hidup tanpa government yang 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 berasaskan kepada kolaborasi yang berasaskan kepada persaudaraan yang berasaskan kepada keadilan memanglah orang cakap pada zaman Greece dulu direct democrat dah ada direct demokrasi tu tapi kita kena fikir ya memang dah ada pada zaman tu tapi kalau hang nak kata zaman tu hanya lelaki saja yang berhak untuk mengundi Aa, itu adalah benda-benda yang perlu diperkemaskan ha so, ta tapi memang dah wujud benda-benda macam ni jadi yang pertama yang kita kena ingat kenapa tujuan anarkisme adalah untuk menciptakan satu komuniti yang bebas yang yang mendukung keadilan jadi aku ulang sekali lagi tujuan utama anarkisme adalah untuk menciptakan satu tataan masyarakat yang yang mendukung persaudaraan yang mendukung kepada keadilan yang mendukung kepada kesamarataan yang mendukung yang mendukung cita-cita atau idea bahawa masyarakat itu boleh bergerak uh, bebas dan boleh ber, ber berapa orang berkolaborasi tanpa perlu ada paksaan sekalipun itulah tujuan utama anarkism dan bagaimana tujuan ini boleh di bagaimana tujuan ini boleh direalisasikan direalisa, re adalah dengan cara Uh, mengembalikan uh, masyarakat uh, untuk bersama-sama mencipta dunia, negeri yang lebih baik untuk mencipta dunia yang lebih baik dan dan yang paling utama adalah uh, anarkisme ini dia, dia dia tidak mengenal batas dia dia bukanlah satu cita-cita uh, ataupun perjuangan yang berteraskan kaum atau berteraskan bangsa atau berteraskan agama dan ingatlah bahawasanya uh, yang pernah uh, ungkapan yang pernah dikatakan oleh Alexander Berkman apa kata Alexander Bergman? Anakiza adalah bukan bom, adalah bukan perang, adalah bukan uh, perampokan atau pe pencurian atau bukanlah bukan satu tataan atau cara hidup yang mengembalikan masyarakat kepada huru-hara hukum rimba tetapi anarki adalah cinta. Apa? Alexander Bergman cakap anarki adalah cinta adalah cita-cita kepada menciptakan sebuah uh, sebuah uh, hidup ke manusia yang ke arah lebih percintaannya lebih mantap ha macam tu so uh, jadi aku rasa itu sahaja yang aku nak cakap yang yang kita kena selesaikan jadi hang uh, hang kena tanya aku balik kat mana yang uh, cita-cita anarkism untuk menciptakan sebuah kerosakan tak ada tuan-tuan yang merosak adalah Uh, menteri-menteri tuan-tuan yang merosak adalah ahli politik yang merosak adalah Donald Trump yang merosak adalah uh, presiden di Brazil yang merosak adalah uh, even di negeri kita sendiri pun semua yang telah diciptakan kerana apa? kerana kuasa yang ada pada tangan mereka adalah kuasa mutlak dan ingatlah bahawasanya Anarkisme adalah bukan sesuatu kekacauan melainkan adalah mengembalikan masyarakat yang lebih intelek masyarakat yang lebih percaya kepada diri sendiri yang masyarakat yang percaya kepada uh, Uh, hukum solidariti yang percaya kepada cinta bahawasanya hidup ini adalah uh, uh, hidup ini adalah satu benda yang perlu diperjuangkan sehingga ke akhir hayat dan anarkism tidak me, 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 apa meng offer satu kehidupan yang oh hari ini tumbangnya negara esok kita bersuah keluarlah adalah cinta berada di atas di, di atas kepala kita tidak Masalah tetap masih ada, tetapi dengan masalah yang kita ada adalah menjadi tanggungjawab kita bersama untuk uruskan bersama-sama supaya setiap penyelesaian, pada setiap kebajikan, setiap yang kita cita-citakan adalah untuk kebaikan semua orang, bukan kebaikan kepada sesetengah pihak ataupun Uh, apa privilege yang diberikan kepada sesetengah kelompok sahaja yang mana pada hari ini kelompok-kelompok yang percaya yo uh, kelompok-kelompok yang berkuasa, kelompok-kelompok yang mempunyai kuasa modal atau kuasa kapital, kelompok-kelompok yang mempunyai jarak yang hidupnya uh, hidupnya uh, sampai kiamat pun akan tetap kaya adalah masyarakat uh, adalah uh, golongan-golongan inilah yang takut kepada cita-cita kepada anarkism dan dengan itu aku ingin nak me -me quotekan ada satu uh, seorang penulis anarkis di Indonesia iaitu saudara Bima Sakti saudara Bima Sakti lah penamara saudara Bima Sakti lah ah ha? Dan aku suka ngomong dia punya quote. dia kata ingatlah bahawasanya apabila ada orang mengatakan bahawasanya anarkisme itu adalah satu benda yang sangat utopis ingatlah bahawasanya kita mahu sekiranya syurga itu ada di atas sana kita kita kaum anarkis adalah uh, uh, bercita-cita untuk menarik menyeret syurga itu untuk jatuh ke tanah ini Faham tak aku cakap ni? Eh? Jadi sekian itu sahaja podcast kita untuk uh, episod ke-26. Terima kasih kerana mendengar. Dan uh, ya, yeah, uh, aku dedikasikan episod kali ini terus kepada arwah Riley Gill uh, yang telah pergi meninggalkan kita. Cik, cik sedih kan? Ya, no? Riley Gill baru umat 35 kot. Umat sama calon kot Riley Gill dan... Uh, hmm. Tak tahu dia pun tak disclose dia sakit apa. Uh, dan juga kepada profesor uh, Dr. Graber thank you very much for you, for what you have done to this um to this planet so yeah kita jumpa lagi love your life love your friends love your family die laughing tinggalkan bullshit Tinggalkan the real shit peace out